friends, welcome back to Lina's Kitchen. Apa khabar semua? Lina harap kawan-kawan semua sihat sejahtera. Okey, hari ni Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Yes, hari ni Lina nak masak tofu lembut, okey, silken tofu tu dengan sos yang pedas. Yes. Dan tambah-tambah lagi Lina nak masukkan telur. Yes. Sebelum kita tengok apa dia bahan-bahan, siapa-siapa yang belum lagi subscribe untuk Lina's Kitchen, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like and share video saya dengan kawan-kawan anda semua. And then kalau anda baru menonton video masakan Lina, jangan lupa untuk subscribe ya, dan jangan lupa untuk tekan butang loceng tu. Once you dah tekan butang loceng, consider you all akan terima apa saja video masakan yang Lina upload tanpa ketinggalan. Yes, you all can watch all my videos. Sekarang jom kita tengok apa dia bahan-bahan untuk memasak tofu lembut yang pedas. Jom. Okey, di sini Lina ambil satu kotak ini smooth tofu ya, ataupun tofu lembut. Okey, yang ni. And then untuk menumis kita perlukan halia dan juga bawang putih. Okey, halia lebih kurang 1,5 inch halia, kena potong dadu halus macam ni ya. And then bawang putih tu lebih kurang 3 ulas bawang putih, also potong dadu. Dan kita perlukan cube pati ayam 1. And then kita perlukan gula perang ke gula putih ke, no matter. Yang ni 1 teaspoon ya. And then yang ni daging ayam kisar. Okey, isi ayam yang dah kisar. Selain ayam, kalau you prefer daging pun boleh use daging ya, daging kisar. Lebih kurang 70 gram ya isi ayam ni. And then kita perlukan 2 biji telur. Okey, dan untuk sos kita kena masukkan tauco, and then kita perlukan minyak bijan. Tauco kita masukkan lebih kurang 1 tablespoon ya. And then kita perlukan kicap manis 1 tablespoon, and then kita perlukan lada hitam sedikit, and then kicap cair 1 tablespoon, and then yang ni cuka masakan lebih kurang 1 teaspoon. Dan kita perlukan chilli kisar, okey, ataupun chilli bo ya, lebih kurang 1 tablespoon, 1 sudu makan. Di sini Lina ambil irisan daun bawang dan juga 1 biji chilli merah untuk taburan hiasan. Yes. So, first kita sediakan kuali non-stick pan, okey. Then kita sapukan sedikit minyak bijan ya. Kalau you tak ada minyak bijan, boleh gantikan dia dengan minyak masakan biasa. Tapi kalau guna minyak bijan, dia punya bau tu memang wangi. Keluarkan silken tofu ni dari kotak. Selalu I tengok orang, they all cut tepi ni, so that tofu ni mudah keluar. Okey, sekarang kita bukakan api. Letakkan api yang perlahan ya. Jangan tinggikan api. Dan kita pukul 2 biji telur ni. Kita pukul 2 biji telur dan kita masuk dalam kuali. Sebelum ini Lina pernah buat silken tofu ni steam ya. Kalau siapa-siapa miss video tu, bolehlah klik link di atas ni untuk tengok video tu. Memang yang tu pun sedap. Okey, sekarang kita biarkan dia masak. Okey, tutupkan penutup biar dia masak.
Sementara tu kita boleh prepare sos. Okey, dalam kuali yang lain kita masukkan minyak, sedikit minyak ya. Okey, kita masukkan bawang putih dan juga halia. Kita tumis sampai dia naik bau. Okey, bila dah naik bau, kita masukkan daging yang kita kisar, isi ayam ni ya. Kita leraikan isi ayam ni supaya dia tak bergumpul. Okey, Lina nak masukkan 1 sudu makan cili kisar ya. Okey, Lina masukkan just around 2 tablespoon air. Okey, dan kita masukkan cube pati ayam. Just crush ya. Okey. So, kita dah masukkan cube pati ayam kan. Sekarang kita masukkan 1 sudu makan, lebih kurang 1 sudu makan kicap cair ya. Dan masukkan 1 sudu makan sos kicap manis. Sos pula kicap manis. Dan masukkan sedikit black pepper. Okey, masukkan sedikit air. Dan kita masukkan cuka masakan lebih kurang 1 teaspoon ya. Okey, yang ni taufu. Taufu 1 sudu makan. Kalau siapa-siapa tak suka taufu, boleh avoid this. Tapi bila masuk ni yang ni sedap. Taufu kat rumah kita pun dah habis. So, dalam sos ni kita tak perlu masukkan garam ya. Okey, sekarang Lina masukkan gula. Gula ni 1 teaspoon. Okey kawan-kawan, sekarang yang kuah ni dah start didih. Yang ni kita nak makan bersama dengan nasi. So, jangan, Lina tak nak buat terlalu pekat kuah dia, biar dia ada kuah tau. Okey, yang ni kita boleh tutupkan api. Sekarang kita bukakan penutup.
Okey, tofu ni kita boleh potong. Okay, then kita tuangkan kuah ni atas tofu ya. Dan kita tutup balik penutup untuk bagi 5 minit. Okey kawan-kawan, begitu je lah cara-cara untuk memasak tofu lembut dengan sos yang pedas. Yes, dan juga keistimewaan dish ni ialah kita masak dengan telur. So, yang ni kita kena makan bila dia panas-panas. Lina harap kawan-kawan akan cubakan resepi ni kat rumah. Jangan tak cuba. Lina jumpa anda semua dengan resepi yang baru. Selamat mencuba. Bye-bye.